Abdul Muttalib dia telah bermimpi. Dan juga ini menunjukkan tentang kelebihan Abdul Muttalib. Kerana kalau kita lihat perigi zam-zam ni ataupun air zam-zam ni adalah satu mukjizat yang sampai sekarang kita boleh lihatlah. Ini adalah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana perigi ini boleh kekal, boleh beri minum orang daripada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam sampai sekarang tak kering-kering. Padahal kita lihat orang kalau pergi haji, pergi haji zaman dulu bertahun-tahun 3 juta manusia pergi buat haji dan kemudian setiap daripada mereka boleh bawa balik sekurang-kurangnya 10 liter dululah 10 liter. Kalau 3 juta maksudnya 30 juta liter. Itu bawa balik saja minum, mandi dan sebagainya daripada zaman dulu sampai sekarang zam-zam ni tidak kering-kering.